Awak tak nak kerja dekat kilang Abah balik ke? Saya tak main-main ni. Tak, saya serius. Nantilah. Abang fikirkan. Lagipun ibu tak sihat. Ibu susah nafas tadi. Nasib baik Hana ada. Keduanya sayang, Abah nak ke abang kerja balik dekat kilang tu? Hana? Ya. Ya. Tak baik ke? Janganlah makan. Nanti ayah sakit perut. Hana masak ke? Ya. Pahit. Akan jadi tak pahit kalau anak ayah yang masak. Sedap Hana masak. Kenapa Hana? Nenek sakit. Abah tak nak makan ke? Ke tak Abah nak Hana suapkan? Sedap kan? Sedap. Lagi satu. Satu mana cukup? Dua lah.